Assalamualaikum dan salam sejahtera. Katakan, kita dah bagi dah assignment atau quiz bertulis kat pelajar, pelajar dah submit. So, macam mana kita nak marking? Okay, saya share screen. Okay, saya pergi Teams. Kelas Teams, kelas saya. Okay, katakan, okay, kelas saya, saya nak mark satu kelas. Saya ambil kelas A. Okay, kita pergi dekat assignment. Assignment ni, assignment. Okay, ataupun dekat post tu, kita boleh tengok view, view assignment. Okay, saya dah assign dekat pelajar, quiz satu number system. Okay, quiz bertulis. Okay, saya belum mark lagi satu kelas ni. So, sekarang ni semua pelajar dah tag in ni. Semua ni. Okay. Ni semua dah tag in. Ada yang view lagi kan. Kita tengok apa yang masalah ni. Seorang lagi. Katakan saya pilih satu kan. Katakan ini. Katakan budak yang saya return ni. Okay. Okay. Dia akan keluar macam ni lah. Soalan yang kita bagi dekat pelajar tu. Okay. Kan saya suruh minta pelajar tu upload di bawah soalan, pelajar tu upload. Nampak macam kecil kan. Kita boleh klik sini, kita boleh besarkan sikit lah sebelum kita mark. Sekejap, kenapa tak boleh. Tak boleh pulang Sepatutnya boleh. Okay. Tapi it's okay. Kita pergi dekat draw menu. Menu ni. Okay, ambillah warna apa yang nak. Kemudian kita boleh mark. Katakannya saya buat Saya buat ni Kita mark. Kemudian dah dapat markah semua. Okay. Sepatutnya kita berbesarkan dia punya image ni. Okay. Dan kita bagi ni markah kepada pelajar. Buat sikit feedback. Dan kita return. Okay. Dan kita return. Okay. Dan semua yang kita marking semua tu, kita bertengok baik dekat kelas notebook atas ni, menu atas ni, kelas notebook, sebelah assignment. Okay. Kita pergi ni, yang tanda arrow ni. Okay. Dan kita cari pelajar tu. Tadi pelajar tu nama apa? Oh, Nur Afika. Kita klik Nur Afika. Okay, saya simpan dekat quiz. Kita klik quiz. Kemudian kita tengok quiz yang pertama kan. Pertama kita kita klik quiz satu, number system. Kita klik yang dia punya page ni. Dan apa yang ni saya tulis tadi tersimpan di sini. Okay, jadi sekarang pelajar dia macam paperless lah. Dia semua dah tersimpan di sini. Okay, macam tadi juga katakan ini quiz yang ketiga saya assign hari ni. Kita pelajar dah submitnya due date hari ni. Nanti dia pelajar akan tersimpan di sini lah. Kalau kita ikut macam folder pelajar tu, ada quiz 1, quiz 3. Itu kalau quiz yang bertulis. So, selamat menanda kertas quiz. Okay, assalamualaikum.